Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So today we continue our chapter 5. So yesterday kita dah settle on lesson outcome untuk definition redox reaction in terms of three things. Kan, loss of oxygen, definition on hydrogen, dan juga apa lagi satu? Definition of oxygen, hydrogen, electron transfer. Okay. Okay, and then kita dah tengok juga lesson outcome yang kedua, which is determination of oxidation number. I hope everyone can calculate the oxidation number of any element in the compound. Here you kena hafal lah rules yang ada yang diberikan. Rules, general rules dan juga specific rules untuk kira oxidation number. And then you also know how to identify which is the oxidizing agent, which is the reducing agent. So today we're going to finish up our chapter 5 on balancing the redox equation in acidic medium and basic medium. And the last one is to identify the characteristic and example of redox reaction. So dua benda ni kita akan fokus today lah. Okay. So ini yang you belajar semalam. Okay. So today kita tengok balancing redox equation. So these are the apa kita kata the equation apa ni cakap. Some equation for redox oxidation reduction reaction can be easily balanced by inspection. Okay. Bila you ada chemistry punya equation, A tambah ini general expression ya. B menghasilkan C plus D, which is yang depan ni kita panggil sebagai reactant. And the other one is the product. So whenever we have this chemical equation, make sure it is balanced. Kita dah belajar dalam chapter 2 yang you kena balancekan all these coefficient for the reactant and also product. Okay. Because redox equation is slightly different daripada chemistry yang lain, chemical equation yang lain ni, sebab dia ada melibatkan electron transfer sebenarnya. So bila ada melibatkan electron transfer, untuk balance equation dia ada step-step yang perlu kita follow in order to balance the redox equation. Nanti saya akan ajar all the step by step. Kalau tak salah around 8 step lah. Tapi kita boleh shortcut je step-step tu. Okay. And then, however, it's often easier to balance the oxidation reduction reaction by half reaction method. Okay. Ini adalah dia punya method yang kita gunakan in order to balance the redox equation. Okay. For other chemical equation, we can simply just kita tengok kan, inspect kiri dan kanan, it is balanced or not. But for oxidation reduction, you must have use this half reaction. Mean to say, first when you get the full equation, benda pertama you kena buat is you have to come up with its own half reaction. Awak kena pecahkan kepada dua reaction, which is oxidation reaction and also reduction reaction. Okay, this method is based on the principle that all the electron loss in the oxidation, dari segi definition kan, kita dah belajar yesterday, oxidation means a loss of electron. Okay, half reaction must be gained in the reduction, while for the reduction reaction, it gains the electron. When it comes to electron, it is something yang does not express in the chemical equation. Bila it cannot be expressed in chemical equation, it means dia ada take part in the reaction, cuma you tak perlu tulis dia macam mana. So, saya akan ajarlah step-step dia. Okay, so there are two different condition in order to balance this redox equation. Satu, when we put this in the acidic solution ataupun acidic medium. Okay, so ini adalah step-step dia 1 sampai 5. Tapi saya akan ajar one by one. Okay, so you boleh tengok the first step is divide into two half reaction.
And then kita identify who is undergo reduction, who undergo oxidation by looking at the oxidation number, ataupun you boleh look at the loss of oxygen or loss of hydrogen, which one yang lebih obvious lah untuk kita identify. Okay, and then we have to balance the atom. Okay, macam mana kita balance atom, kita tambahlah coefficient. Okay, sekarang macam tak nampak lagi because kita tak buat exercise lagi. Later on, kita akan cuba buat exercise, then you akan nampak, you akan follow this all 5 step. Okay, and then balance charge. Masa balance charge ni apa kita perlu tambah? Kita akan belajar sekejap lagi. And then multiply each half reaction by integer. And then I add the half reaction together by cancelling the substance that appear on the both side. Okay, ini dah dekat hujung-hujung. Last kali kita akan cancelkan substance di bahagian kiri dan kanan, both side. Bahagian reactant dan juga product. And the last one, you must check the atom, it is balanced or not, and check the charges. Okay, so here are the example. Okay, first step pertama, you must buat half reaction. Okay, siapa yang ada nota tu boleh salin lah. Okay, so macam mana buat half reaction? Okay, so to do this half reaction, first we have to identify dia punya pair before and after the reaction. Okay, look at the obvious atom ataupun obvious element yang appear before and after. Okay, macam ni saya tengok chromium lah, of course. So chromium, and then after that is chromium 3+, and then this one, this one. So you dah identify dua reaction. Pecahkan dulu. This one kita panggil dia half reaction. Okay. So by doing this, kita akan tengok the second step. Kita nak tengok siapa mengalami oxidation atau siapa mengalami reduction. Okay. Okay, kita tengok oxidation number. Ini -1. Pilih salah satu saja yang paling mudah. Okay, this one is -1 to 0. So -1 to 0, gain ke reduce? Oxidation number. Increase. Again. Okay, good. So bila dia increase oxidation number, proses apa? Yesterday kita dah belajar, kalau gain oxidation number ataupun increase oxidation number, what is the process here? Oxidation ya, madam? Yes, oxidation. Sebab you kena tengok definition. Gain oxidation number is oxidation. Automatic the other one would be reduction. Dia wash besar. Okay. So bila dah ada ni, kita dah ada dua half reaction. Okay, nampak ni? Dia dah buat. So -1 ni. And then this one 6+. Macam mana dia dapat 6+? Kita buat yang ni sebagai 2x tambah 7 darab -2 sama dengan -2. Ni kita dah belajar semalam. So awak lengkapkan, dapatkan x ni, of course you akan dapat ini -14, bawa ke sebelah sana jadi 12 bahagi 2, so dapat 6. That's why 6 to 3+. Okay, so oxidation number for monoatomic ion is 3+, depend pada dia punya charges. Okay, sama juga dengan yang ni, -1, so oxidation number dia -1. Okay, so yang tu boleh faham ya semalam punya notes oxidation number? Okay, thank you. Alright. So the second step is to balance the atom and the charges of the half reaction. Okay, Cr2O7 negatif kepada Cr3+. Saya rasa dia tak bawa. So kita akan balancekan dulu selain daripada oksigen dan juga hydrogen. Itu first step daripada untuk balance ni. Okay. Sebab tu saya kata ada 8 tadi. Sebab pertama, pecahkan dulu half reaction. Kedua,
balance equation ni selain daripada O dan H. Right. So tengok, selain daripada O and H, you ada chromium. So chromium here, before, which is at the rate 10 ada 2. After, 1. Betul? So you have to balance. Macam nak balance, kita kena buat coefficient. So tambah coefficient 2 kat situ. Okay, yang ni boleh faham? Tengok sini ada CR2. So kena ada 2 CR. So here you have to put 2 coefficient in order to balance both side. Okay, never ever change the formula. Never ever. When you have to balance the equation, make sure you only add a coefficient. Right, this one, other than O and H, ni memang tak ada O and H, so you have to balance the I lah. So ni ada 2, here you put 2. Okay, so itu step yang kedua. First, pecahkan. Second, balance other than O and H. The second step is to balance the O ni oxygen atom, by adding H2O molecule. So you have to add H2O in this equation depending on your oxygen tu. Okay, you tengok yang first half reaction here. So you ada Cr2O7, 2 negative. Yang ni Cr3 plus. Okay, tak ada oxygen kan? So you have to put H2O here, H2O, in order to create this O kat sini. Okay, so O ni ada berapa? 7. So when you have 7, you have to put 7 H2O. So now the oxygen would be balanced. O7, here also O7. Okay. Yang ni clear? Clear. Alright, thank you. So tengok the second one pula yang I ni kita ni memang tak ada O. So you have to skip lah, tak perlu nak buat step tambah H2O here. And then after you finish up on the oxygen atom, now you have to balance the hydrogen. So hydrogen here, 7 times 2, 14H, 14 hydrogen in the product side. Means that you have to add H plus in the side yang less H here, ada 14, so 14 H plus. Okay, so step pertama balance dulu selain daripada O and H, and then the second step balance O by adding H2O depending the value of O, and then after that you balance the H by adding H plus ion. Okay, the last step is to balance the charges. Okay, yang ni saya tak buat lah O dan H plus. Sebab apa? Sebab tak ada dalam this equation. So I have to skip these two. Right. Next is how to balance the charge. Okay, so to balance charges, so now you have to calculate the charge of each both side. Okay, so here 14, 14 darab positive 1. Charges is here ya. Kita tengok pada charge ni kat sini. So 1 lah sebab tak ada number, is positive 1 plus negative 2. So berapa? 14 tolak 2. 14 tolak 2, 12 lah. Lambat. Okay, next is 2 times 3. So 6 lah. Plus 3 tambah. Okay, ada charge tak untuk H2O ni? Ada. Tak ada. So bila tak ada charge, kita letak kosong, 0. 0 charges, so 0. So here is 6. Okay. So now the charge is not balanced, even though kalau kita tengok substance ataupun element, H dah balance, Cr dah balance, O dah balance. Kalau it is a simple chemical reaction, this is enough, right? But this is redox. Bila redox, you have to balance the charge as well. You kena balance juga charge. So 12 and 6. So in order to balance the charge here, we have to add
electron. E. Okay. Okay. This is why important for you to understand apa functionnya elektron ni. Kenapa dalam redox? Sebab redox dia melibatkan elektron. Jadi kita kena balance juga dia punya charge tadi melalui electron transfer. Okay. So 12, 6. Elektron bercas apa? Siapa boleh teka? Elektron bercas apa? Negatif. Yes, negatif. So kita berkata dia bercas negatif 1 lah kalau dia ada nilai. So negative 1. So 1 electron means negative 1 lah 1. So now you ada 12 kan? 12 and 6. So kalau kita fikir logik, kita nak tambah elektron dekat bahagian produk ataupun bahagian reaktan. Yang ni siapa boleh teka? Saya bagi Shopee RM5. Bahagian produk ni. Yang 12 tu. Oh, yang 12 ni. Sebab Ini negatif. bahagian reaktan. Yes, good. Siapa nama tadi? Nanti saya. Oh, boleh Shopee Saya bagi Shopee. RM5 je lah. Okey. Nama saya Muhammad Amir Zaini. Okay, Amir Zaini. Tahniah. Thank you. Alright. Nanti saya contact. Okay, so now you have to put the electron dekat 12 ni. Sebab apa? Sebab okay. Oh, saya dah bagi jawapan pula. Okay, you kena letak elektron dekat bahagian yang besar lah. Lebih nilai dia lebih besar sebab dia bercas negatif. Bila bercas negatif, so dia akan reduce number ni kan. 12 tolak berapa dapat 6. So 12 tolak 6. So that's why elektron ni saya letak 6. Sebab 12 tolak 6 dapat 6 lah. So now the electron is balanced in the left and right side. Okay. Yang ni agak-agak boleh faham ke tak? Atau kalau you tak faham macam mana, simple way is whenever you calculate the charge, saya bagi shortcut lah yang ni. Whenever you calculate the charge, you tengok which one is higher number. Mana lagi besar? Sini 12, sini 6. So 12 lebih besar. So 12 tolak 6 dapat apa? Itulah bilangan elektron yang perlu ditambah. Okay, 12 tolak 6 dapat 6 lah. So you kena tambah 6 elektron. So now the balance is charge lah. So ni dah settle sampai sini. Alright, the last yang ni. Ni seorang lagi. Siapa pemenang voucher Shopee RM5? Okay. Kita nak tambah elektron di bahagian mana? Dan berapa elektron yang sepatutnya kita tambah? Untuk yang next half reaction ni. Sebab ini, siapa nak jawab? Dekat sebelah kanan. Okay, belah kanan. Yang ni? Ya. Okay. Okay, good. Betul. Nanti saya contact ya. Mesej saya number. Okay. Alright. So ini 2. Darat negatif 1. So dia dapat negatif 2. Betul. And then ini kosong. Sebab dia tak ada charge apa-apa. Antara 2 ni. So negatif 2 and 0. 2 and 0. Which one is higher? Of course, this one lah. Yang lebih besar. Kosong kan daripada negatif 2. So you have to put electron. Tapi berapa banyak? Kosong tolak berapa dapat negatif 2? So kosong tolak 2 lah. You akan dapat negatif 2. So you have to put 2 electron. So now kosong tolak 2. So dapat negatif 2 lah. Sama. Balance. Kiri dan kanan. So you dah settle second step yang besar ni. Second step yang besar ni dia ada step kecil-kecil kat dalam ni step ni you kena follow. Kalau tak follow memang salah lah. Sebab biasanya kita akan berhati-hati di bahagian balance atom and charges ni. Alright. So now kita dah ada. Nampak? Sampai sini dah. Okay. Bila you dah dapat the second step. Okay, ini awak punya jawapan. Okay. So daripada situ, kita kena samakan pula the third step is multiply each half reaction by integer in order to balance the number of electron. Elektron tu kena sama, kiri dan kanan.
Okay. So sekarang yang ni 6. Yang ni 2. So 6 dengan 2 nak balancekan dia, kita kena darab dengan berapa? 3 lah kan. So ini akan jadi 6 elektron. Yang ni akan jadi 3, ini jadi 6. So itu hence you get this one. Okay. So yang the other one tu you tak perlu adjust dah, sama saja yang macam ni. Okay. Yang kita kena adjust adalah yang bawah sebab kita nak samakan bilangan elektron. Okay. So elektron dah sama, so new equation, half equation dia jadi macam ni. And then baru kita masuk kepada step number 4, which is we have to cancelling the substance that appear in both sides. Kita tambahkan these two half reaction together, yang chromium dan juga iodine ni kita tambahkan dia by and then we cancelling the substance yang ada kiri dan kanan. Apa maksud kiri dan kanan? Okay, in this case, the second half reaction ni tak ada H2O dan juga H+. So it is a simple example. But when you have both yang ada H+ adding and H2O, so you kena tengok kiri dan kanan dia. Okay. And then you have to faham electron cannot be appear in balance equation. Sebab itulah kita kena samakan bilangan elektron. Sebab kita nak cancel out elektron. Itu yang paling penting sekali. Sebab dia tak boleh ada di, ni kita panggil dia full redox equation lah, full, yang dah balance. Okay. So you cancel first, kita cancel elektron. Benda pertama kita cancel. Mesti sama. Sebab kita dah darab tadi. And then barulah kita adding. Adding ni maksud dia apa? This reactant belah kiri, you tambah saja. So ini 6I tambah dengan 14H+, tambah dengan chromium. And then tak ada apa yang dah perlu tambah dah. We go for the next side, the product side. And then 2Cr3+, plus 2H2O, plus 3I2. And then this is our full redox balance equation. Ya, dah siap balance. Ini adalah dalam condition where acidic medium. Bukan basic, basic dia lain sedikit. Okay, this is acidic medium. And this example simple. Sebab apa? Sebab the other side tu kita tak ada tambah H2O dan H+. Okay. So kita akan cuba buat, okay. Last kali kita akan cuba double check. Betul tak balance kita punya redox equation ni. Okay. So ini macam final step lah. Biasanya kita reconfirm our answer. Betul ke salah kita punya step-step di atas. Biasanya kalau you salah tak balance di bawah ni, you kena check balik step 2 tadi. Okay. So 6 darab -1. This is how I balance the charge. Calculate the charge. Plus 14 darab +1 plus -2. So 6 plus 14 minus 2, 12, 18 lah. Okay, tak percaya tekan calculator. Right, the next one is 2 darab 3 tambah 0. 7 darab 0. 7 darab 0 tambah 3 darab 0. So 6. Tak balance ni. Ke saya salah kira kat sini? Oh, ni -6. Nampak sangat. -6 tambah 14 tolak 2. Apa? -6 -8. 6. So, balance kiri dan kanan. So, bila balance kiri dan kanan, automatic you punya equation ni betul. Okay. So, kita sekarang kita akan cuba buat exercise. Tapi kita, 2 soalan ni. So, saya akan you ada kertas masing-masing, boleh start buat sama-sama dengan saya untuk yang soalan pertama. And then soalan kedua untuk next pemenang Shopee voucher RM5. Okay. So kita buat sama-sama dulu. You ready? Dia dah ada kertas, pensel untuk buat this redox.
the first step, kita buat step by step. The first step is kita kena identify dulu kita punya partner. This half reaction kita panggil. Half reaction sama saja. So S2O8 to negative. The other one NO. Okay. Alright. So harap-harap dia dah siap ni. First step. Okay, tak identify which one is reduction, oxidation pun tak apalah, as long as you punya apa ni betul lah pasangan dia tu. Pasangan half reaction dia. Okay, next is we balance atom other than O and H. So other than O and H, you have this as sulfur. So here is 2, here is 1. So you have to put coefficient here 2. Okay, so now you have 2 sulfur. And here pun 2 sulfur. Okay, the next one, other than O and H, you have nitrogen. So 1 nitrogen here, 1 here. So tak perlu buat apa-apa lah. Okay, you don't have to put anything. Okay, the next is balance oxygen. Balance oxygen by putting H2O. So now you ada 8 oxygen. Over here, you also have 8 oxygen, 2 times 4. So mean here, you don't have to balance the O. Sebab O dah balance. Tak perlu pandai-pandai. You nak tambah-tambah pula H2O. Okay? Okay, tengok yang bawah pula. So here 1, you have 3. So you have to put H2O in the side who doesn't have enough oxygen lah. So how many O? So 3 minus 1, you have to put 2 lah. 2 oxygen. So now 2 plus 1, you have 3 oxygen in the left side. And you also have 3 oxygen on the right side. After you put the H2O, make sure the second step, the next step is to balance the H pula. Okay, so you have here 2 times 2, 4 H plus. Alright. So when you finish balance all these atoms, now you have to calculate the charge. So here negative 2. And then here you have ke saya laju? Boleh follow lagi setakat ni? Masing-masing? Boleh. Alright, boleh. Okay. Takut saya laju. So now, okay, the final step of nak balance ni adalah the charge balance. Okay, by adding the electron. Okay, negative 2. Here, negative 4. Okay. So, which side? Right or left? What do you think? Like here, S2O8 or SO4? S2O8. Okay, good. Okay, this one. So, how many? Mestilah 2 tolak 6. Tu. So, apa? Negatif 2 tambah negatif 2. So, dapat negatif 4. Okay. Macam mana nak tahu bilangan ni? Macam saya cakap tadi. Negatif 2 tolak berapa nak dapat negatif 4? So, kena pakai simple matematik lah. Negatif 2 tolak 2. Dapatlah negatif 4. So, you kena tambah 2. Okay, next kita tengok yang ni pula. Ini kosong tambah kosong. Kosong. Yang ni pula negatif 1 tambah 4 darab 1. 1 tambah 4, 3. So, kosong 3. So, you have to put 3. Sorry, saya dah jawab pula. 3 elektron. Teruja sebab benda ni saya suka buat. So, 3 tolak 3, you dapat kosong. Which is sama. Okay. Again, macam mana nak tahu nak letak belah kiri ke kanan? Tengok number yang charge yang lebih besar. Okay. And then tolak berapa dapat sama dengan yang the other side. Untuk dapatkan bilangan elektron yang perlu ditambah. Okay. So, it's just a simple mathematics. The more you do the exercise on this balance equation,
the more you getting better at this equation lah. Okay, so now you balance the charge, you also balance the atom. Next is kita samakan bilangan elektron. Kenapa? Sebab nanti kita tak nak dia ada dalam final final redox equation. So 2, 3, so kita kena balance kan by multiply with integer. So 2 darab 3 kat atas, bawah ni 3 darab 2. Ini adalah yang paling simple. Maksud dia, let's say lah, you tak boleh fikir, maybe you tak berapa, tak dapat nak fikir berapa nombor yang sesuai. Just simple by you darabkan dengan yang E belah sini, yang ni 3, you darab dengan 3 kat sini. Kita bagi sama kan. So bila dah sama, so kita akan tulis semula lah. So saya akan tulis semula all this full equation. So 6E ruangan ni. Okay. Kat sinilah ya. 6E tambah 3 S2O8 to negative. Hasil dia 6 SO4 to negative. Okay, yang darab 2 pula. So 4 H2O tambah 2 NO. Hasil dia 2 NO3 negatif. Saya harap you all boleh follow tambah 8H plus tambah 6E. So now the electron has been balanced. Okay. Next, final step is kita akan adding both side and then kita akan cancel out apa-apa yang ni. Okay, ada soalan ya. Ya, Faris. Sorry madam, tapi saya tak faham bahagian yang darab 3 dengan darab 2 ni. Okay, Macam mana dia? darab 3 dan darab 2 ni, okay, this one is actually kita darab dengan nombor and integer untuk kita nak samakan bilangan elektron ni. So, cara dia adalah kita kena darab dengan nombor. Nombor supaya E tu jadi sama. So, saya pilih yang ni darab 3 sebab apa? Sebab bila saya darab dengan 3, yang ni akan jadi 6 kan? Yang ni pula bila saya darab dengan 2, dia jadi 6 juga. Tapi kalau awak tak boleh nak fikir apa nombor yang sesuai, tu saya cakap you just ambil nombor yang elektron ni. Darab silang kita panggil. Okay. Darab silang. Sebab nak samakan bilangan dia. Sebab kita nak cancel out dia. Okay, ada satu lagi soalan ya. Saya faham. Thank you madam. Okay, thank you siapa yang menjawab tu. Alright, thank you so much Amirul. Sebab nanti 6E tolak 6E. Yes, good. Maksud dia kita nak tolak dia. So bila kita tolak tu sebenarnya we are cancelling out both side. Maksud dia kiri dan kanan. Again, example yang ni you tak boleh nampak juga apa itu yang tolak both side ni sebab apa? Sebab dekat atas ni pun tak ada H2O dan H+. Dia biasanya dia akan ada. So kita kena tolak kiri dan kanan. Produk dan reaktan. Tapi case ni sama juga. Tak ada juga. Maybe case yang bawah ni ada. Tak tahulah. Tak ada juga saya tengok ni. Sebab apa? BR dengan BR tu. So tak merasa untuk buat soalan yang agak complicated. So okay. So we finish out this one. Alright. So 6E. So kita akan cancel 6E. Itu benda pertama yang cancel. Elektron. Okay. The second one. You have to cancel the H2O. And then H+. But in this case. Tak ada H2O dan H+ di bahagian sini. Sini ada tak ada H+, sini tak ada H2O. So kita tambah saja these two half reactions. So dia akan jadi 3 SO2 O8 to negative plus 4 H2O plus 2 NO. Menghasilkan 6 SO4 to negative plus 2 NO3 negative plus 8H plus. Okay. So, ini kono-kono you dah dapat jawapan. But double check. Double check macam mana? Double check the charge. Kan? Ya Allah. Saya sorry. Salah salin. S2O8. 2 negatif.
H2O. Dia ni tak ada susunan tu, tak perlu apa orang kata, tak perlu perfect, tak perlu ikut apa belah kiri siapa dulu ke, tak ada. Janji you just turunkan saja. As long as you tambah je atas dan bawah tu, you dapat jawapan lah. Okay. So now kita double check. Okay, 3 darab negatif 2, negatif 6, tambah kosong, tambah kosong. Kenapa kosong? Sebab tak ada cas. Okay, so belah sini negatif 6. Ini pula 6 darab 2, negatif 12. Negatif 12 tambah 2 darab negatif 1, tolak 2. Okay, tambah 8 darab 1, 8. So negatif 12 tolak 12, so you dapat negatif 14. Negatif 14 tambah 8, negatif 6. So it is balance. So inilah jawapan yang balance. Okay, kiri dan kanan balance. Okay, now kita akan berehat sebentar. Sambil tu you all boleh buat apa? This example. First come, first serve. Siapa? Sekejap lagi nak bagi jawapan. Saya bagi masa 10 minit untuk rehat. Dan kita akan sambung lagi kita punya ni. Okay. Okay, kita rehat dulu 10 hingga 15 minit. Kita akan start semula 11.30 11.45 untuk finish up another 6 slide lagi, tak banyak pun lagi. Saya habiskan dulu Saya habiskan lah, saya serak. Saya habiskan lah. Yang ni saya akan tunggu jawapan daripada siapa yang first come first serve untuk hadiah bertuah daripada saya juga. Soalan yang ni. Alright. Soalan tu tak susah pun. Okay, so saya nak habiskan lah. Saya habiskan terus before kita finish up kita punya slide ni. Tak banyak pun lagi. Okay, tadi tu yang kita dah belajar step tadi. This is in acidic. Okay, and acidic medium. The next is balance juga. Tapi kalau you ada dalam basic, maksudnya produk tu berlaku, proses tu berlaku dalam basic medium. Basic medium means that pH more than 7 lah. Okay. So instead of you tambah H+, okay, kita akan tambah OH negatif. Sebab apa? Sebab dalam basic, you ada ion OH negatif. So dalam step ni kita akan tambah OH negatif instead of H+. Kalau acidic kita tambah H+. This one is OH negative. And the OH negative are on one side are combined with H+ to form H2O. Function dia sama saja untuk ni. Okay. And then the OH ion will appear on the other side of equation. And then the excess, last kali kita akan cancel out the excess H2O. Okay, nah. Kita tengok ini step sama, step pertama. Step kedua. Step pertama balance other than O. Ini dia balance 2 ni. Okay, ini equation dia. Step pertama pilih. Okay. Step kedua. Balance selain daripada O tadi. Ini dia balance kat sini. And then step ketiga, balance oxygen kan. By adding H2O. So sini ada 4, sini 2. So tambah 2O. Okay. And then step ke ni dia tambah H+, and then E. Okay. Maksud dia, you dah masih lagi sama macam, kenapa? Kat mana OH tadi? Saya rasa macam soalan ni. Oh, nota nilai macam. Okay. Kita tengok dulu. Oh. Okay, faham.
So kita follow saja step yang sama dengan acidic tu. Sorry, saya pun dah tak ingat dah. Ni saya ingat balik. So kita follow saja sampailah dapat yang final ni. Okay. Dalam contoh yang ni, contoh ini yang kita dah buat ni, kalau you tengok contoh this example, both equation, half equation tadi, kita ada tambah H2O dan juga H+. Okay, nampak? Ini yang example yang saya nak tunjuk sangat daripada tadi, tapi tak ada. Ini dah ada. Okay, so let's say lah kita dah sampai step yang terakhir sampai kita dah balance charge dah. Okay, dah balance charge, kita pun nak samakan bilangan elektron ni, kita darab yang ni dengan 2, yang ni kita darab dengan 3. Ini fungsi dia untuk samakan. So, you dah dapat this equation. Okay. So, the final step adalah untuk cancel out elektron yang pertama. Okay. Yang kedua, ini saya nak tunjuk sebab tak ada lagi dalam contoh tadi. Balancekan oksigen, H2O and H plus here. So, sini ada 4 H2O. Here you have 6 H2O. So, bila ni kita akan cancel yang lebih kecil. So, 4 here potong. 6 tolak 4. So, balance you ada 2 saja H2O kat sini. So, nanti bila kita adding up, so only 2 H2O here. Alright. So, here is 8. Kalau tak faham bagi tahu ya. So, here is 8. And then ni 12. So, buang yang kecil. So, 12 tolak 8. So, balance you ada 4 H plus. So, 4 ni. 4 H plus. Dah potong, dah cancel out kiri kanan. Baru kita adding dia. 2 MnO4 tambah 2 C2O4 2 negatif. Plus 2H2O. Bukan 6 2H2O. And then masukkan 2 MnO2 plus 6 CO3 carbonate and then plus 4H plus. Okay. Maksud dia dalam equation ni you tak akan jumpa kiri dan kanan ada H2O, kiri dan kanan ada H plus, tak ada. Dia mesti salah satu sajalah. Sebab kita cancel out dia during this step. Okay. Okay, next is bila you ada basic solution. Maksud dia you have to follow the acidic solution and then kita kena neutralize dengan adding OH untuk step kalau dia adalah dalam basic medium. How we know that it is a acidic or basic medium? Usually in the question they mesti mention condition redox tadi. Okay, sama ada dia basic or acidic medium. Okay, so kalau acidic medium, you just finish up the equation sampai kat sini je lah. And then you double check, betul tak balance kiri dan kanan. But if it's a basic, you have to do extra step. Okay, so dia kata add the OH on the both side to neutralize H plus and to cancel out the H2O. Okay, you can tambah OH dekat both side, dua-dua kiri dan kanan. Okay, so here dia tambah 4 OH. Okay, 4 OH. Yang ni pun dia tambah 4 OH. Kenapa 4? Why 4? So sebenarnya you tengok pada bilangan ni, H plus ni. Okay, sebab H plus tambah OH, dia jadi apa? H2O. Yes, H2O. Ini so nak tahu berapa bilangan OH you need to add on, you look at the H plus number. Okay, so 4 OH lah dia tambah, mesti sama kiri dan kanan. You cannot here is 4, here is other. No, mesti the same exact OH ion. Okay, sini 4, sini 4. So bila you dah tambah 4, so now this 4 ni akan menghasilkan 4 H2O lah kan. Okay. So the 4 H2O now akan cancel out H2O di sebelah sini. So now dia jadi 2. So belah sini dah tak ada H2O. Okay. So nampak dekat step seterusnya ni. Jawapan yang seterusnya ni. So there are no longer H2O sebab you cancel
the H2O. Kita tambah OH sebanyak mana H plus in order to cancel the H2O the other side. Okay, on the reactant. Okay, dalam kes ni lah. Okay, and then you dah dapat ini. Step number 5 is to double check the charge. Okay, kita double check charge. Okay, so 2 darab -1 tambah 3 darab -2 tambah 4 darab -1. So now in the reaction dah tak ada H plus, tapi apa yang ada is OH negatif sebab dia dalam basic. So itu function dia. So kira -2 tambah -6. So -2 tolak 6, -8. Tekan kalkulator lah cepat. 8 tolak 4. So dapat -12. Yang sebelah sini pula 2 darab 0 tambah 6 darab -2 tambah 2 darab 0. Kenapa kosong? Tak ada charge. So dapat -12 which is balance. Okay, so the answer for the basic equation yang kat sini. Maksudnya in basic medium, you kena ada extra step saja untuk tambah OH negatif pada bahagian yang ada H plus in order to cancel the H2O, and then you buat the answer, the final equation kat bawah, double check betul tak balance kiri dan kanan. Itu sahaja. Okay, so kita buat, saya buat sama-sama satu soalan, and then lagi satu ni pun ada pemenang Shopee juga. Okay, so nanti yang pemenang Shopee ni saya akan ni lah bagi tahulah siapa yang jawab dulu. Tunjuk jawapan siapa paling cepat. Alright, so we try to do this one. Okay, together. So first step, identify the half equation. So Fe then H2 H2O. Okay. Ni basic medium. Alright, kita buat step yang sama macam yang sebelum ni, balance selain daripada O and H. Okay, so dah balance. And then balance O. Okay, here ada 2O, so I add on 2H2O. And then yang ni pula ada 1O, so saya balance dengan adding H2O sini. Tak ada masalah, jangan risau. Okay? Sebab kita akan balance lagi. And then after we balance H2O by adding H2O, kita balance H plus pula. Okay, belah sini ada 2 darab 2, so 4H. Here you have 2, so you have to add 2H plus. Okay, laju ke? Ke boleh lagi? Boleh. Boleh, alright. So next, kira yang bawah ni pula. 2H tambah 2H, so 4H. Belah sini ada 2H, so you have to add 2H lah kat sini. 2H plus. Okay, next is check untuk tambah elektron. Check charge. So positif 2 tambah 0. 2. 0 tambah 0. 0. So 2 0. So 2 ni lagi besar. So tambah kat sini. 2 tolak 2 dapat 0. So tambah 2i. Yang ni pula 0 tambah 0. 0. 0 tambah 2 darab 1. So dapat 2. 0 2 yang ni lagi besar. So 2 tolak 2 dapat 0. So tambah 2i. So now bilangan i dah sama. So tak ada masalah. Kita tak perlu darab integer. So kita cancel i. So dia jadi 2H plus. Okay. H plus pun dah cancel. Macam pelik pula soalan ni ya. Okay. H plus dah cancel. H2O. Dia tinggal 1. Ke saya ada tersilap mana start. Part 2. Betul saja. Okay, so the final question akan jadi FeOH2 tambah H2 hasil dia Fe tambah, ini H2O, yang ni pun H2O, tambah 2H2O. Okay, double check the answer 0, 0, 0, 0. Charge. Okay, ini. Okay. Tapi dalam equation ni,
tak ada pula H plusnya. Okay. So tak ada H plus. Pelik juga saya ni. Ke ada something wrong with this question ya? Ada yang ternampak tak dekat mana? Ada kesilapan ke dekat atas? H2O, H2O. Okay, 2, 4, 2 tambah 2 betul. 02. Okay, saya tak faham lah soalan ni. Kenapa dia tak ada H plus Maybe sebab untuk basic medium, kalau bila ada H plus tu baru kita boleh tambah OH negatif. Kita kena tambah OH negatif sebab kita nak cakap dia dalam basic medium. But if you ada yang nampak kat mana saya punya kesilapan, you can just baiki kat sini. Ada tak? Saya tersalah skip. 2 O 2H2O. Betul. 2H2O. So 4 ni 2H. 2H2O. Lepas tu ni 2 2H2O as 4. So 2H plus. Tu dah. Macam tak ada salah lah. Okay. Kita ke IV lah ni. Kenapa pula soalan ni pelik. So, tak ada pemenang lah. Saya nak buat jugalah yang bawah ni. Sebabnya tak clear macam mana nak tambah OH selepas tu. So, I have to do the other one lah. Okay. So, first, ni KIV. Nanti saya tengok kenapa ni tak boleh buat dalam basic medium. Is it saya ada tersilap kat atas ke apa ke? Atau equation ni dah balance ke? Right. So, first cari partner CrO4 to negative. Kadang-kadang takut ada charge atau apa yang tertinggal. Okay. So, the other one is Cl negative ke ClO negative. Alright, balance line daripada tu. Okay, dah balance. Okay, next, balance oxygen. Sini ada 4, sini ada 3. So, tambah sini H2O. 1 saja sebab nak jadikan 4O. Belah sini pula, tambah belah sini H2O. So, sini 1, 1. Okay, next is balance H plus. So, 3 tambah 2. So, you can tambah 5 H plus. Okay, yang ni pula 2 tambah 2 H plus. Okay. So, next, check charge. 5 tolak 2, 3, kosong. Itu 1. Itu 1 tambah 2. So, 1 tambah 2, 1. Betul? 1. Okay. Right. So, tambah elektron dekat lebih besar. 3 ni tambah 3E. Yang ni negatif 1, 1. So, sinilah. Tambah apa? 1 tolak berapa dapat negatif 1? 2. 1 tolak 2. Ingat 1 tolak 2 dapat negatif 1. So, balancekan dia punya E darab dengan 2. Yang ni darab dengan 3. Okay, nampak comot tu. So, kita tulis kat atas ni. Sekejap saya padam. Harap awak dalam kertas yang cantik lah ya. Saya ni tak ada ruangan pula kat sini. With all this colour pula kat belakang tu. Dia bila kita tulis dalam kertas, biasanya dia akan memanjang ke bawah lah. Kalau saya dalam kelas ada whiteboard, usually I will start panjang ke bawah. Okay. Belah sini you tak boleh tengok dah. Alright. Maybe ada yang dah buat. Sambil-sambil saya padam ni. Okay. So, 3 darab 2. 3 darab 2, 10 H plus. Tambah 2 CrO4, 2 negatif. Tambah 6E, hasil dia. 2 CrOH3.
tambah 2 H2O. Yang ni pula 3 H2O tambah 3 Cl negatif. Hasil dia 3 Cl. Allah, comotnya. Tak nampak ni. Maybe ada yang dah buat sambil-sambil tu. 3, boleh tolong saya. 3 ClO negatif tambah 6 H plus tambah 6 E. Okay, now kita cancel out kiri dan kanan. Okay, first cancel the electron. Okay, awal. Alright. Electron cancel. Second is H2O. So, sini 3, sini 2. So, yang lebih kecil ni buang. So, ni tinggal 1 lah. And then H plus. Sini 6, sini 10. So, buang yang 6. So, 10 tolak 6 tinggal 4. So, jawapan akhir akan jadi 4H plus tambah 2 CrO4 2 negatif tambah H2O tambah 3 Cl negatif. Hasil dia 2 CrOH3 tambah 3 Cl. Oh, elok-elok lah tulis O negatif. Okay. So now is in basic. Bila basic, kita kena tambah. Bila dah siap ni, tambah OH negatif. So OH negatif nak tambah kat mana? Yang ada H plus. So tambah banyak mana? Tambah 4 OH negatif. Kiri dan kanan. Sini pun 4 OH. Allah, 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 Allah. 4 OH negatif. Saya buat kat bawah dia. Tambah 4 OH negatif. Ya, make sure kita tambah kiri dan kanan. So 4 OH negatif ni akan jadi 4 H2O. Okay. So ini akan jadi 4 H2O. So tengok belah sini. Ada tak H2O? Tak. Apa yang boleh buat? You tambah dengan H2O yang ada kat belah ni. So dia akan jadi the new equation. Jawapan akhir akan jadi. Saya padam. Okay, siapa boleh bagi jawapan akhir? Ladies, tak ada. Yang dah siap. Siapa tahu jawapan akhir dia apa? Dia jadi apa? Tak nak. 2 Cr O4 2 negatif tambah. Okay, 4 H2O tambah H2O. Jadi apa? 5 H2O tambah 3 Cl negatif. Hasil dia 2 CrOH3 tambah 2 ClO negatif tambah 4 OH. Okay. Double check the answer. Is it correct or not? Okay, macam mana nak double check? Kira charge. Kiri dan kanan. Alright. So, ini 2 darab negatif 2, negatif 4 tambah kosong tambah negatif 3. 4 tolak 3, negatif 7. So, yang ni pula 2 darab dengan kosong, kosong. And then tambah kosong tambah 2 darab negatif 1. So, negatif 2 tambah 4 darab negatif 1. Negatif 8. Kenapa tak balance ni? Selalu macam ni. Kat mana salah? Siapa ada jawapan selain daripada ni? Ini dapat negatif. Dekat 4 tu madam. Dekat 4 yang mana ni ni? 4 darab negatif 1. 4 darab negatif 1. Darab negatif 1. Oh ni. Oh sini 4. La ilaha. Sini. Ya. Yeah. Negatif 2 tolak 4 still tak balance juga. Negatif 6. Tak balance ni. Hai, kenapa tak balance? Madam, saya dapat ClO tu 3. Oh, sini. Silap. Saya salah ni. Oh, ni kat atas ni. Ya, betul. Tulisan sendiri dah tak macam. Ni 3.
So, so negatif 3 tolak 4. Allah, terima kasih. Nampak tak tu? Negatif 7. So, negatif 7 balance. So, inilah jawapan bila you ada basic, medium. Dia just enhancement saja tambah OH negatif kiri dan kanan. Okay, itu je saya nak, itu sahaja for this redox. Thank you so much. So, today apa yang kita dah belajar, which is a balance equation. Balance redox equation. So, balance redox equation ada dua jenis. Satu dalam acidic medium. Another one is on basic medium. Where in acidic medium ada few step, 5 step yang you follow. Saya rasa lebih daripada 5 atau 8 sebenarnya kan. Yang kecil-kecil tu dia tak cerita kan. So, hopefully you boleh follow acidic medium. And then bila kita ada basic, tambahan sedikit daripada acidic tadi while we add on the OH negative. So that's all for today. Thank you so much for participating this class. Wish you all the best. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Before that, sorry. Do you have any question? Sayalah. Ada soalan tak? Sepanjang yang kelas hari. You ada soalan tak? Saya daripada tadi saya tak bercakap ke? Cakap je Maiden, dengar. Bawah sini tak ada lagi kot. Mungkin lepas kita orang buat exercise nanti maybe ada soalan. Betul tu. Okay, you boleh buat exercise tapi dalam nota ni quite limited dia punya exercise. So I think you can find extra question ataupun ataupun saya akan buat soalan tutorial lah. Saya akan bagi sikit extra question untuk balance equation tu. Okay, yes, saya akan share this sharing video ni dalam GC. Please remind me. Sebab saya memang record tapi kadang takut saya tak upload dalam YouTube lagi. Okay. So, ada lagi soalan? Kalau tak ada, kita... Sorry, Madam. I memang tak ada attendance. Ada.